Air itu naik, perlahan-lahan, sejuk, gelap. Farid tidak boleh nampak apa-apa. Dia tidak tahu ke mana arah keluar. Dan di bawah deruan air yang memenuhi gua itu, dia kata dia dengar nama dia dipanggil. Bukan suara rakan-rakannya. Gua Tempurung, Perak, suara dalam gelap. Hai kawan-kawan, apa khabar semua? Semoga sihat sejahtera selalu. Saya narator anda, Jaku. Hari ini, kita akan masuk ke dalam kegelapan yang paling pekat yang pernah ada di bumi Malaysia. Ke dalam perut bumi itu sendiri. Ke dalam sebuah gua yang indah tetapi menyimpan kedalaman yang tidak semua orang pulang darinya dengan selamat. Gua Tempurung terletak di Gopeng, Perak adalah antara gua batu kapur terbesar di semenanjung Malaysia dengan panjang keseluruhan hampir 3.9 km dan ketinggian dewan utamanya mencecah 40 meter. Ia terbentuk selama jutaan tahun oleh Sungai Tempurung yang mengalir di bawah bumi. Setiap tahun, ribuan pelancong dan penggemar caving mengunjungi Gua Tempurung untuk meneroka keindahan stalaktit dan stalagmit yang terbentuk selama berjuta tahun. Tapi di sebalik keindahan itu, gua ini menyimpan sejarah gelap yang tidak diceritakan dalam risalah pelancongan mana-mana. Jika anda sukakan kisah seram seperti ini, tekan butang like dan subscribe. Jangan lupa share dengan rakan-rakan anda. Bahagian 1. Sejarah gelap Gua Tempurung. Gua Tempurung bukan sahaja cantik, ia juga tua dan dalam ketuaannya, ia telah menyaksikan lebih daripada sekadar pelancong yang datang dan pergi. Pada zaman Perang Dunia Kedua, gua ini digunakan oleh pejuang komunis Malayan People's Anti-Japanese Army sebagai tempat perlindungan dan pangkalan operasi. Mereka hidup di dalam kegelapan gua ini selama berbulan-bulan dan tidak semua dari mereka yang masuk keluar kembali. Selepas perang, gua ini kembali senyap. Tapi rekod secara tempatan menyebut tentang beberapa kematian dalam gua ini sepanjang dekad-dekad berikutnya. Kebanyakannya melibatkan pelancong yang tersesat atau tragedi banjir kilat yang melanda bahagian dalam gua tanpa amaran. Dan antara semua yang pernah berlaku di Gua Tempurung, ada satu kejadian yang paling banyak disebut oleh penduduk Gopeng yang tinggal berhampiran. Sebuah tragedi pada tahun 2011 yang melibatkan banjir mendadak di dalam gua yang meragut nyawa dan meninggalkan beberapa orang yang selamat dengan pengalaman yang tidak mampu mereka jelaskan.
Bahagian 2. Kisah Farid dan rakan-rakan. Farid Iskandar, 29 tahun, dari Ipoh, adalah seorang penggemar caving yang berpengalaman. Pada bulan November 2011, dia bersama 3 orang rakan memasuki Gua Tempurung untuk sesi eksplorasi bahagian dalam, bahagian yang tidak dilalui oleh laluan pelancongan biasa. Kami dah buat Gua Tempurung beberapa kali sebelum tu. Tapi kali ni, kami nak masuk lebih dalam, ke bahagian yang kena rendam sikit. Ada satu laluan dalam gua tu yang kena melalui air paras pinggang. Tapi kalau cuaca baik, memang selamat je. Dalam sejam setengah pertama memang okey. Kami dah sampai bahagian dalam yang kami target. Dah mula explore lorong-lorong kecil, ambil gambar, rasa excited. Tapi dalam pukul 12.30 hari lebih, saya perasan air dah naik. Tadi paras air kat laluan masuk dalam tu lebih kurang lutut je. Tiba-tiba dah paras pinggang. Hujan lebat telah turun di luar, jauh di luar kawasan gua, di kawasan tadahan air di hulu, dan air itu sedang mengalir ke dalam gua dengan laju yang tidak dapat dilihat, tidak dapat dijangka. Kami cuba patah balik, tapi air naik lagi laju dari kami boleh jalan. Dalam 10 minit je air dah paras dada. Kami dah tak boleh nampak lantai gua. Gelap, sejuk, dan saya rasa kaki saya dah tak jejak bumi. Saya terpisah dari kawan-kawan. Air terlalu laju. Saya pegang batu kapur di sisi dinding. Tangan dah terluka dan saya dah mula fikir ini mungkin dah habis. Jangan menebas. Dan masa tu, masa saya dah betul-betul rasa nak give up, saya dengar nama saya dipanggil dengan jelas. Saya ingat kawan-kawan saya, tapi suara tu datang dari bawah air, bukan dari atas. Suara perempuan tenang je. Macam dia cakap dengan saya terus. Dia cakap, pegang lagi. 2 patah perkataan je, tapi cukup untuk buat saya pegang balik batu tu sekuat mungkin. Farid bertahan di dinding batu kapur itu selama lebih 40 minit, sehingga pasukan penyelamat dari Balai Bomba Gopeng berjaya masuk dan membawanya keluar. 2 orang rakannya turut diselamatkan. Seorang lagi tidak dijumpai pada hari yang sama. Right, lift him carefully. Ready on my side. Watch your step, the ground is slippery. Rakan keempat mereka, Khairul Azwan, ditemui 2 hari kemudian, selamat, dalam keadaan yang masih tidak dapat dijelaskan oleh pasukan penyelamat kerana dia ditemui di bahagian gua yang lebih tinggi yang tidak mungkin dia panjat sendiri dalam keadaan banjir. Kalau korang rasa kisah ini memberi kesan dan nak support channel Seram Reality, korang boleh tekan butang thanks di bawah video ini. Ia adalah sokongan berbayar dan setiap sokongan sangat membantu saya untuk terus hasilkan kisah-kisah seram seperti ini. Khairul cakap dia tak ingat macam mana dia sampai atas sana. Dia cakap ada tangan yang tolak dia naik. Tapi dia tak nampak sesiapa. Saya tak tahu apa nak cakap. Saya hanya tahu kalau bukan sebab suara tu, saya dah tak di sini hari ni. Bahagian 3.
legenda dan kepercayaan tempatan. Penduduk Gopeng yang telah tinggal berdekatan Gua Tempurung selama generasi tidak terkejut dengan apa yang Farid ceritakan, kerana bagi mereka, gua itu bukan sekadar lubang dalam batu. Makcik Rohani, 74 tahun, telah tinggal di kampung Lembah Tempurung sejak dia dilahirkan. Dan seperti nenek moyangnya, dia membesar dengan mendengar cerita tentang gua itu dari orang yang lebih tua. Gua tu ada penunggu. Orang-orang lama dah tahu lama dah. Bukan hantu jahat. Tapi dia jaga gua tu. Kalau orang masuk dengan niat baik, berhati-hati. Dia biarkan. Tapi kalau orang tak hormat atau kalau bahaya datang, dia akan tunjukkan dirinya. Arwah nenek saya cerita. Dulu-dulu. Masa orang kampung masuk gua tu untuk cari ikan atau ambil air. Kalau sesat, selalu ada suara yang tunjuk jalan keluar. Orang tua-tua panggil dia Puteri Gua. Kisah Puteri Gua yang dikatakan menjaga Gua Tempurung telah wujud dalam ingatan kolektif penduduk Gopeng jauh sebelum gua ini menjadi tarikan pelancong, jauh sebelum nama Gua Tempurung pun dikenali di luar Perak. Orang yang diselamatkan dalam banjir itu, yang ada tangan tolong dia naik. Saya percaya itu Puteri Gua. Dia tak biarkan orang yang masuk dengan hati bersih mati dalam gua dia. Dah banyak kali jadi benda macam tu. Cuma orang tak cerita. Adakah anda berani meneroka tempat seperti ini? Komen di bawah jika anda pernah mengalami sesuatu yang luar biasa di dalam mana-mana gua di Malaysia, atau jika anda sendiri pernah mendengar kisah Puteri Gua dari orang-orang lama. Kami ingin tahu. Bahagian 4, Klimaks dan Refleksi. Gua Tempurung masih terbuka untuk pelancong hingga hari ini. Setiap hari, ratusan pengunjung melalui laluan-laluan yang sama yang pernah menyaksikan perkara-perkara yang tidak dapat dijelaskan. Dan mereka keluar semula dengan selamat, membawa foto-foto stalaktit yang cantik dan tidak tahu apa yang mungkin telah memerhati mereka dalam gelap. Farid tidak pernah masuk ke dalam mana-mana gua lagi selepas November 2011. Ia tidak melarang dirinya. Tiada trauma yang ketara. Tapi dia berkata, setiap kali dia nampak gambar gua, dia dengar sesuatu perlahan-lahan di tepi kesedaran dia. Saya tak takut, tapi saya rasa saya dah cukup. Ada benda-benda dalam dunia ni yang kita tak perlu faham sepenuhnya. Cukup kita tahu ada sesuatu yang lebih besar dari kita dan kadang-kadang ia tolong kita. Dan mungkin di suatu tempat di dalam perut bumi Gua Tempurung, di dalam kegelapan yang tidak pernah disentuh cahaya matahari, ada sesuatu yang masih menunggu. Bukan untuk menakutkan, tapi untuk memastikan tidak ada lagi yang hilang dalam gelap. Saya masih di sini. Ada kisah seram sendiri nak ia dijadikan video di Seram Reality? Hantarkan kisah penuh anda ke seramreality@gmail.com atau WhatsApp cerita anda ke nombor yang tertera di description box. Kami tunggu cerita seram anda.
Sehingga kita berjumpa lagi di Seram Realiti. Tidak semua kegelapan perlu diterokai. Terima kasih kerana menonton video ini sampai akhir. Jangan lupa like, komen dan share video ini kepada teman-teman anda. Yang belum subscribe, klik butang subscribe dan tekan ikon loceng notifikasi agar tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Sokongan anda sangat bermakna untuk perkembangan channel ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Seram Realiti.